Okey, kali ni kita nak repair kipas siling yang ni tak bergerak langsung. Jadi kita nak check apa yang rosak. First kita dah buka macam ni. So first kita check dia punya wire, 3 wire ni dia ada, masih ada connectivity tak. Okay, saya menggunakan multimeter jenis Aneng ST205. Untuk model ni kita hanya auto select je untuk check dia punya connectivity lah, connectivity, ohm, voltage, semua tak perlu, dia auto select, senang. Dia juga boleh check capacitance. Okay, first kita check 3 wire yang daripada motor dalam ni. Tengok dia ada connectivity tak untuk 3. Kita okay, dia so dalam 0.28 ohm, kilo ohm, so ok lagi. Wire di antara dua ni putih dan merah pun ok. So di antara merah dan hitam 0.5, ok lagi. So kita check kapasitor pula. Kapasitor kita kena buka. So kapasitor kita tengok ni, kita select ke kapasitor. .6 microfarad. Mungkin dah tak ok ni kapasitor ni, rosak. Kita tengok value dia. Tengok dia punya, sepatutnya 2 microfarad plus minus 5%, plus minus 1%, sepatutnya dalam 1.9 hingga 2.1 microfarad. Tapi value ni dah macam dah kurang sangat. So 0.6 microfarad, dah kurang sangat. Kita check juga dia punya bearing ni okey tak. Nampaknya tak smooth. Dia macam tersangkut, tak ketat. So bearing ni ada masalah, menyebabkan kapasitor dia cepat rosak.
lancar. Dah. So kita pasang balik pada casing dia. Kita pasang semula kapasitor. Kapasitor yang dah test ok.